Madu esok. Yang ni sambal belacan. Yang ni ikan kering potong. Ikan kering potong. Yang ni ulam. Ulam-ulaman. Ulam-ulaman putih. Oh, Cina juga. Oh, Cina juga. Gulai batang pisang. Gulai ayam batang pisang. Gulai ayam batang pisang. Ayam. Sama. Gulai api lebih okey. Telepon terlalu perfect. Ni lah, Mama Markah puluh-puluh lah. Depan biasa kata lebih pun dapat. Satu lebih pun dapat. Perfect. 80. Memang tengok. Cucuk. Macam tak ada orang pun. Cemumak. Rasa dia macam ni. Cemumak. Cemumak ni macam... Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ni... Apa...